Assalamualaikum dan selamat kembali ke FTV. Apa khabar kawan-kawan semua? Hari ni kita buat video yang berlainan sikit lah. Video ni aku buat sebab aku geram. Geram bukan pasal apa, pasal aku duk nak cuba nak fahamkan sistem IMMD punya, Honda punya IMMD ni. Dan bit difficult for me to try understand, especially kita lepas kita bawa tu, kita tengok cara dia transfer power semua. Then you can have both driving directly, engine boleh drive directly, ada direct drive. Macam mana, how does it work? Macam mana dia punya layout dan sistem dekat dalam tu? Kalau kita dapat pergi ke Honda, selalunya kita tunjuk, dia tunjuk macam ni lah. Kan? Dan dia tunjuk macam mana sistem ni berfungsi. So dia ada tiga mode. Nampak? Tiga mode. So dalam EV drive mode, dia akan drive generator ni, dia apa, bateri ni ambil power daripada, bateri ni hantar power ke traction motor, drive the wheels. In hybrid mode, engine pusing generator, generator hantar power ke bateri ataupun hantar ke direct, dan dia ambil drive. So maksudnya masa pure EV, engine tak jalan. Masa hybrid mode, engine jalan, engine power genset, genset dan bateri bantu untuk traction motor. Dan engine drive mode, dia drive engine direct pakai clutch, in the clutch set kat sini, dan tu dia drive the wheels. Sebenarnya dia ada satu lagi yang combo, di mana dua-dua ni akan berfungsi. Direct drive pun ada, ada little bit of assistance from the motor juga. Kalau kita tengok dia punya drawing ni, memang sangat compact lah, berbeza dengan layout ni. Because of course layout ni hanya nak tunjuk power flow. Kalau nak tunjuk kat sini, susah nak tunjuk sebab ada banyak overlap. There's a lot of overlapping yang berlaku dekat sini lah. So dia terlalu rapat nak tunjuk eh. So kalau you tengok kat sini, you akan nampak ini dia punya input shaft daripada engine. Dan ini ialah dia punya output shaft daripada differential. Antara this input shaft daripada engine ni nak pergi ke output shaft ni, dia ada dua lagi benda. Iaitu kat sini ialah dia punya shaft untuk motor dengan generator, dan ada satu lagi ni like a final drive punya shaft, ni like a transfer, power transfer punya shaft lah kat sini. Ada gear, ada dua gear dekat sini lah. So basically power akan datang daripada sini. This is a gear set kan. This gear set ni dia sama ada power tu datang daripada motor ataupun datang daripada engine ni, daripada engine ataupun daripada motor. Dua-dua gear ni kena bersambung dekat this one particular gear kat sini. Nampak? So susah nak tunjuk ni pasal dia ada overlapping eh. Yang ni sebenarnya main daripada belah belakang, yang ni duduk kat depan. So the whole thing ni susah nak tunjuk lah kat sini. So dia ada 4 shaft. So aku dah fikir macam mana benda ni, and then how does this work, and this ni apa dia lagi kan. So Ustaz, kita tunjuk Ustaz. Sebenarnya kat sini dia tunjuk tak, ni ada clutch kat sini, nampak ni clutch. There's another clutch here, and clutch ni yang play an important role juga. Dan kalau kita tengok tadi lah, daripada tadi tu hanya nampak dia punya tu engine shaft, ni motor shaft, ini output shaft, tapi ni dah tiga-tiga yang pertengah ni lah. Yang ni dia punya, kita panggil final drive shaft lah. So yang ni yang determine the ratio apa semua lah. So dia ada satu gear yang memang dua-dua motor dan engine contact connect tu. Dan benda ni dia jadi menarik sebab bila kita tengok Honda punya all the literature, dia quote engine punya power, horsepower, torque, betul, motor punya horsepower dengan torque. Tapi kalau you tanya, you tengok dia punya maximum, dia maximum dia always this one only, maximum torque dia sebut. Dia tak campur maximum power pun, dia side yang ini, dia tak campur. So kita tengok, oh macam mana, padahal ada electric, ada direct drive daripada engine, kenapa tak campur kalau ada direct drive? Tu dia punya cerita. Dan sekejap kita nak tunjuk macam mana benda ni berfungsi lah, dan macam mana you nak dapat, possible lah kalau you nak dapat maximum bila dia dua-dua berfungsi sekali, macam mana keadaan dia, kenapa dia tak boleh nak campur dia punya total ni. So ni again lagi sekali layout dia, layout engine and gearbox and motor and gearbox, generator, final drive and everything lah dengan layout dia. So aku try lah nak lukiskan, nak tengok macam mana benda ni berfungsi. Mula-mula dia jadi pening ke, aku try. Boleh, tapi dia jadi complicated pasal nak tunjuk 4 shaft tu, dia pening sikit lah.
So kalau hang tengok ni lagi sekali, nak cuba tunjuk 4 syah tu, dia sangkut lah, sangkut. So kita try lagi sekali hari ni, tapi kita kena ubah position sikit supaya nak bagi nampak senang. So kita nak tunjuk electric motor ni, kita ada 4 syah basically, kita buat 4 syah, 1, 2, 3 dan 4. Okay, so 4 syah. Dia punya nisbah-nisbah jarak dia jangan terlalu terletak bagi sama panjang ni, nak nampakkan dia punya power flow dia lah, senang nak tunjuk. Maybe boleh tunjuk, aku pun tak sure lagi. So kita kata dekat sini ialah dia punya syah untuk electric motor. This is for motor. This is for engine. Okay, this is for differential. Okay, this is the final drive shaft. Okay, so bila kita tengok tu, dekat sini dia ada satu shaft yang panjang macam ni, yang actually running concentric. Dia ada satu lagi shaft duduk kat belah luar yang ni. There's another shaft that runs on the same axis. Dia concentric punya shaft, satu kat luar, satu dekat dalam. So that means this shaft can rotate at a different speed than this shaft on the outside. Okay, so shaft yang kat dalam ni, dia sebenarnya duduk bersambung secara terus kepada generator. Shaft yang kat belah luar ni, dia sebenarnya duduk dan disambung dekat electric motor. Now, cuma kat sini aku tak tahu whether this can work together as motor, and whether this one also work together with this masa regen untuk send back power, because they are both motor generator, dua motor generator punya combo lah kan. Okay, so dekat bawah ni bila kita tengok, ini shaft yang untuk motor ni, dia ada gear. Gear. Okay, ni gear. Shaft untuk generator pun ada gear kat bawah ni, tapi dia tak bersambung lah, dia tak bertemu. Dia tak bertemu. Sini ada separation, ada bearing lah kat sini, kat bawah ni duduk, so that dia rotate. This is bearing lah. So bawah ni ada satu lagi gear. Okay, so dekat sini, this shaft ni, this is where power dihantar lah, daripada sini pergi ke sini, memang duduk kat shaft ni. This is the shaft. Okay, this is the final drive shaft. So semua contact ialah dekat sini, dekat this shaft ni, dia transfer power kat sini. Dekat bawah ni dia akan ada another smaller diameter. This is actually the final drive. Okay, sebelah sini pula enjin pula, cerita dia kat bawah ni enjin lah, enjin. Sini kat enjin ni dia ada satu clutch pad. Clutch pad ni permanently engage. Okay, kenapa ada clutch pad kat sini? Ini sebab dia macam safety feature lah. So kalau apa-apa jam, then dia akan pecah kat sini lah, dia akan break away and doesn't cause further jam. Kalau satu sebelah sini jam, sebelah sini tak rosak. Kalau sini jam, sebelah sini tak rosak lah. So this permanent clutch ni is like a safety feature lah, like a tearaway untuk apa-apa berlaku lah. So then shaft ni dia naik, dia sebenarnya ni, ni lah tunjuk susah ni, dia ada satu gear kat sini. Gear kat sini, gear ni besar lah. Gear ni sebenarnya bertemu dengan kawan ni. Pasal dia duduk rapat lah, tapi dia sebenarnya dia bertemu dengan kawan ni. So every time engine hidup, every time engine hidup, benda ni akan pusing benda ni. So but it doesn't mean that every time engine hidup dia pusing benda ni, dia pusing generator, generator tu generating power, because you can shut down the generator, nak reduce load lah
katalah you nak transfer all the power just to the final drive, then you tak mau kacau lah, you tutup manage, so you just transfer direct. Tapi you can have this one jalan, ini pun jalan. It depends on macam mana dia punya, you turn on or off the generator lah. But basically this, dan gear ni memang besar meningan ni pasal you, the rotation for the generator memang dia rotate much faster than the engine lah. It's a very big overdrive nya ratio lah. Lepas tu di sini ada satu clutch pack. Di sini ada clutch pack satu. Okay, so clutch pack ni yang sebenarnya bersambung dekat sini. Dia ada antara ni lah sebenarnya, ni gear. Ni dia bersambung. So at all times, this you nak pergi ke mana pun mesti go through this gear. Power daripada kiri, daripada kanan, mesti go through this gear. This gear mesti go through this gear. Wajib, dia tak boleh ikut lain, mesti go through this gear. Sama ada daripada engine atau daripada motor, mesti go through this gear. Okay, and then daripada sini dia masuk pergi ke differential. Differential tu ada dekat celah ni. This is the last pack ni. So aku letak gear ni dekat atas lah, nak bagi senang nampak ah. So dia ada satu gear kat atas. This is final drive. Then they pushing the differential punya input besar tu, ring gear dia tu. Then this is the diff pack lah. This is the diff pack differential. Dan daripada situ dia keluar pergi ke roda. Sebelah sini satu, sebelah sini satu. So in EV mode, of course kat sini ada bateri ya. Pergi ke bateri, bateri pergi sini. So dalam EV mode, memang electric motor function, dia ambil power daripada bateri. Ni pure EV, maksudnya engine tak jalan lah. Pagi-pagi kalau penuh, semua penuh, kita start, dia jalan macam ni lah. Dia main sini, dia telak, tembak sini power, power go through gear ni, pergi dekat this input shaft ni, final drive, out. Okay, so that's EV mode. Warna biru, kita tunjuk EV mode punya flow. Okay, EV mode punya flow, dia masuk pada sini, pergi ke transfer gear, transfer gear naik ke final drive, final drive pergi ke differential dan keluar. Kalau you are in engine mode drive, power datang daripada engine through this gear, clutch pack, gear engage, then masuk ke input shaft ni tadi, naik ke atas, pergi ke final drive, differential and out. Kalau in hybrid mode, maksudnya the engine hidup, engine run genset, genset hantar power to battery, and motor ambil power daripada both genset and daripada battery, because power boleh datang daripada dua-dua, boleh pergi direct ataupun dia boleh ambil pada battery. Okay, so yang itu dia macam pening kepala sikit. Basically power datang daripada engine, dia tak lalu atas pasal clutch ni disengage, dia pergi ke gear bawah ni, pergi ke sini, dia pergi direct lah ni, this. Dia pergi ke generator punya drive, lepas tu dia tembak naik atas, pergi ke generator,
daripada sini dia pergi ke sini ataupun dia masuk ke sini dan dia turun balik ke elektrik motor. Ha? Yang ni convoluted sikit lah dia punya drive dia. So dia akan turun balik pada elektrik motor, pusing ke sini, input shaft tadi tu, naik pergi ke final drive, daripada final drive pergi ke diff and then out. Okay, so yang ini tadi ialah engine mode. Yang biru ni ialah EV mode. Dan yang hijau ni ialah hybrid mode. Dalam mode direct drive ni, bila kita memandu dalam mode direct drive ni, yang aku akan pakai ini ada additional punya ni, the fourth mode ni ialah direct drive yang also operate the generator. In dalam banyak keadaan lah, so direct drive ni dia selalunya bila kita bawa lah, yang aku perasan lah, dia engage lebih kurang masa 80 km, macam tu 80 to 85 km is typically bila dia engage direct drive lah. Direct drive is 80 to 85 km/h low throttle load, low throttle, light throttle lah, light throttle. Okay, so dalam keadaan tu dia apa yang berlaku ialah power hantar kedua-dua. So in this orange mode dia hantar power naik atas, eh? Dan dia tembak ke sini, masuk dalam final drive dan naik balik pergi ke differential direct drive plus EV, this one. So direct drive plus EV ni ialah bila kita duk bawa atas highway sebagai contohnya, dan kita on light throttle, very partial throttle, so dia boleh pakai direct drive because that's efficient. Okay, direct drive ni basically overdrive, macam gear 6 lah, gear 5, gear, macam more like gear 6, very tinggi juga lah overdrive dia tu, boleh tahan juga. So dia tak boleh nak turun naik banyak, turun banyak sangat lah, naik tu boleh lagi. Tapi itu pun dia punya performance dia tu tak best lah, pasal dia dah overdrive kan. So macam gear 6 kat acceleration tak sedap. So macam mana dia nak ni? So kadang-kadang bila dekat bukit kan, kalau kita dekat atas highway, bila you approach slope kan, kadang-kadang dia jadi berbukit sikit, dia akan minta motor untuk bantu. So at that point in time, selalunya lah yang kita nampak, jarang yang kita nampak engine saja. Kalau engine saja tu sekejap-sekejap lah, bila jalan betul-betul flat, bila ada slope sikit dia dah start panggil dah, nampak power datang daripada motor juga. So what happens is power daripada sini juga turun ke bawah, maksudnya juga hantar ke sini, power juga dihantar ke generator untuk turn generator dan tembak naik atas, pergi ke sana, turun dan mai sini. So at that point in time, engine tu akan run the genset dan genset tu akan bantu sikit lah electric motor. Itu bila you need a little bit of assistance. Kata you nak sloping naik bukit, you guna a little bit of assistance. Bila you rev maximum, there'll be a situation di mana you memerlukan maximum power daripada sini. Yang ini dia kena basically decouple kat sini. Dia akan pakai electric motor saja. Sebab electric motor banyak lagi torque. So bila you tengah rev tadi tu, tiba-tiba you maximum tekan kan, tiba-tiba you maximum tekan, dia akan lepaskan dia punya clutch ni kat sini. So yang ni tak engage dah, terus pergi ke sini je. Yang ni masih sentiasa berjalan, dia yang tangkap yang ni dan ambil extra power dan tambah balik kat sini, tolak keluar. So bila dua-dua berfungsi ni, selalunya very partial throttle lah, di mana both electric motor dengan the engine boleh membantu each other. Bila you beyond a certain point,
Kalau kata elektrik motor tu nak perlu hantarkan power yang banyak, dia kena tengok keadaan lah. Kalau bateri tu penuh, mungkin dia boleh ambil sekejap power daripada bateri, so engine boleh stay maintain and then ambil maximum power daripada bateri to boost. But then kalau bateri tu dia tak, yalah, I mean, dia orang dah kena buat kajian banyak lah. This is why bila kita naik bukit ke Gunung Raya tu, we're quite impressed, because walaupun bateri habis, dia tak ada rasa macam loss of power. So dia orang punya sistem tu dah boleh balance tau antara genset, battery, engine. Nak make sure motor always have maximum available power yang dia diperlukan. Jarang kita tengok battery turun kurang daripada 2 bar. Dia duduk 2 bar. 1 bar jarang-jarang sangat nampak lah. Saya selalu nampak 2 bar je. Bila sampai 2 bar dia akan naik balik. Sebab dia nak kena always maintain maximum available power untuk electric motor. Engine ni hanya bila low load situation saja. Bila at high load, bila dia tekan, mula-mula mungkin apa yang berlaku ialah enjin masuk tolong, masuk, lepas tu bila kita tekan banyak dia kena lepaskan clutch ni, motor nombor. Itu yang saya nak fikir, man. Pasal bila kita bawa dia memang dah semacam gini. So my guess is in my mind, benda tu berlaku bila contohnya kita tadi tekan maximum rev, right? Maximum rev, engine naik, dia RPM tu naik, lepas tu at a certain speed bila dah increase, engine tu engage sekejap, motor engage sekejap nak bagi maximum power, naik balik, lepas tu dia lepas balik engine tu, pergi hantar ke generator balik. Lepas tu ada at certain point lagi, dia engage balik engine tu, because speed dah naik kan, so dia punya engagement point makin naik, tinggi, and then dia engage, motor bantu maximum, naik, dah tak boleh pergi, dia lepas dah maximum power motor saja. So masa at the gear change point tu yang kita rasa macam jerk tu ialah masa dua-dua berfungsi sekali, aku rasa. That's how you get that jerk, macam rasa ada CVT punya, real CVT gearbox punya feel, aku rasa lah. I don't know this for sure, because aku try nak dapat explanation daripada Honda, dia macam lama sikit, mungkin nak kena tanya Tokyo ke apa dulu. So aku buat dulu yang ni. So aku rasa that's how the gearbox works. Pasal memang bila kita pandu, memang kita akan rasa, oh, the power dia naik, tu dia drop, dia macam tu. Memang ada rasa macam tu, just like a normal gearbox. Dia, So aku rasa macam mana you buat tu, pasal if tak ada CVT and there's no gearing anywhere, macam mana? Because macam some Honda punya ada system, dia ada dual clutch gearbox attached to the whole thing, so you boleh main ada rasa dual clutch. Tapi untuk sistem IMMD nanti, yang dia punya sports IMMD, tak silap aku, yang dekat apa nama tu, Acura, Legend apa semua, kot engine besar-besar dan ada yang tu. Tapi yang ini tak ada, dia tak ada gearbox, semua tak ada gearbox. So how do you get that gear feel? Wah, aku fikir, dan aku rasa finally aku cakap, aku rasa dia macam ni lah. Dia engage engine and then maximum power daripada motor dapat, lepas tu dah tak boleh dah, dia lepaskan engine spin laju, hantar, continue tu hantar power tu motor, then RPM naik, speed naik. Bila speed naik, nanti kan bila certain pun dia engage balik engine tu at a higher RPM, so engine tu drop. Jadi macam ni lah. So first engine naik speed, dia engage balik, drop, but at a higher RPM. So dia naik lagi, dia engage lagi, drop to another higher RPM. So that's how aku rasa Honda buat ada rasa feel tu. And at the same time, kat bawah ni elektrik motor duduk sentiasa je ada bantu. Okay, itulah sebabnya punca kenapa aku nak buat video ni. Pasal aku nak try to figure out macam mana Honda boleh buat kereta yang tak ada gearbox rasa macam ada gearbox. Okay, manfaat tak? Ada menarik tak video ni? Menarik, tolong tekan butang like dan kongsi dengan kawan-kawan. Panjang sikit, 24 minit. Kalau hangpa suka, tolong subscribe lah, tolong aku sikit subscribe dan tekan butang lonceng supaya dapat makluman bila kita buat video terbaru. Pandu Malaysia, pengundian berhemah, kita jumpa lagi insya-Allah.